Pelancaran Sistem Pengangkutan Bandar Kuching KUTS fasa pertama menjadi titik permulaan dalam usaha mentransformasikan sistem pengangkutan awam di Sarawak. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tuan Datuk Abang Openg berkata KUTS merupakan pendekatan Kerajaan Sarawak untuk memberikan perkhidmatan pengangkutan awam yang canggih, efisien dan mesra kepada pengguna. Pertamanya, ia adalah mempunyai timing yang tertentu. Jadi orang tahu berapa pukul berapa LRT ini akan sampai dan naik untuk menuju ke destinasi masing-masing. Keduanya, ini adalah pertama di kawasan rantau Asia di mana perkhidmatan awam menggunakan tenaga hijau iaitu hidrogen. Ini is the first in Asia. And that will be part of our green economy where we are using green energy to manage at the same time to move our public transport system. Tiganya ialah sudah tentu ia akan sustainkan kita punya environment dalam sekitar yang lestari. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas majlis pelancaran KUTS Fasa 1 di Kota Semarahan pada Jumaat. Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zuhari menambah, menerusi KUTS itu juga, ia akan memberi perkhidmatan yang baik dan memudahkan orang awam sama ada dari segi mobiliti dan kadar harga. Keempat, kita akan dapat memberi perkhidmatan yang baik kepada awam, orang awam. Kalau di Semarahan ini, selalunya kita kalau jadi student, we want to have a very good public system within our affordability. Jadi makna dia mobility dia cepat dan juga harga ditetapkan. Kelimanya ialah untuk turis. Turis can board the RT and they can go anywhere they like. Tapi kalau pergi ke Daman, and also the other places of interest. Jadi ini adalah permulaannya.